Kalau kita aku nak. Kalau mau, kalau aku. Até do tipo que eu ia. Você estava na. O pior. Loteri lá, tio. Golden Gol, ver se ali, tio. Cadê o Goal su di chi jua crossing pi hu. Kau yang mana proses lewuh sih sih boyo mizu. Oh no no no. Hey hey. Mana mana. Kau tak ngok hati dia. Nong deh ini. Nih. Nalar sih. Okay. Deltang, deltang, deltang. Ih, betul. Pelau tak pelau. Ih, alai tak tahu tak. Ih, di itu. Aji dia boleh ya, dia ni jual calen bel bulu kutegal gud ha. Ila nai sai lah usme. Hei cila. Pasta sakit dia bija. Kentu, kentu, di tu, ala lah telo le cat bayu ini, di cila, kaita kaita, di tu, wah, ini dah hello, ini dia kau ipi ya. All chacar, all chacar. Oh, chabu. Hmm. Tujuh kentang fast ball. Oh, fast ball. Keeper pa place manta. Kentau, kentau. Ufu. Kentau tangguh na bui di tajo. Hmm, tujuh kentang. Bola tu sudah tengah. Ini tujuan puita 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 puita. Eh. Alil dah. Aku yang naik dah. Tukar tu. Nih tu dia tu. Tuang nom dah. Kian tahu tak? I. Gole, kian galau. Sorry, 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 sorry. Eh. Ganti. Yes.
holzan ya ki chila ngai ji chula en lang sat na ki ji me na de bo di dane di lang san ngi di dane ti ya ja bo ta penalty corner jo